Incy wincy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So incy wincy spider went up the spout again. Incy wincy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Thank you.
Hai, nama saya Muhammad Azim. Saya pelajar semester 5 dan memegang watak sebagai pembunuh bersiri tadi yang muka tengkorak tadi tu. Kepada korang semua, have fun and thanks for watching. Fis, bangun. Dah habis. Hai, saya Fis dari Sem 1 dan saya memegang watak sebagai mangsa yang dibunuh. And saya nak cakap enjoy the carnival and terima kasih kerana telah menonton movie sebentar tadi. Okey, tidur balik. Okey, cuti. Dah ada tau. Ah, bojak macam mana hari tu? Okey tak? Tunggu. Ya. Ah, kejap dah tau. Hai, nama saya Ian Emerson. Saya sebagai director, market artist dan juga lightman. Saya ucapkan terima kasih kepada semua hadirin yang telah menonton video kami dan saya harap anda semua dapat enjoy dalam carnival kami pada hari ini. Terima kasih. Hello Dato. Ah, apa cerita? Macam kita hari tu. Okey nak. Hai. Saya Akin Ofal dengan Badrul daripada SEM 3 nursing. So saya memegang watak sebagai hantu yang low budget pakaikan black card. So saya di sini ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah menonton dan terima kasih kepada semua kru saya iaitu cameraman, pembunuh bersiri dan mangsa yang kena bunuh dan semualah hype man kita orang. So untuk korang semua, enjoy your day and have fun for this carnival. Thank you. Ni macam mana? Dengan ini, kami mengucapkan selamat pengantin baru kepada Miss... Bukan pengantin baru. Kita nak cakap ni, selamat menonton kepada semua! Yeay!